Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat petang semua yang bersama dengan kita. Uh, pada petang ini kita akan uh, kongsikan uh, pembudayaan kajian tindakan untuk jurulatih utama tahun 2021. Jadi uh, untuk makluman semua, slide show ini saya guna balik lah. Ho, slide show yang telah pun disampaikan oleh penceramah iaitu Dr. Dewani binti Goloi. Okey, yang merupakan Ketua Unit Pembangunan Pembudayaan Penyelidikan Bahagian Perancangan dan Penyelidikan Dasar Pendidikan. Okey, jadi uh, slide show ini adalah untuk uh, disampaikan kepada guru-guru di sekolah sebagai satu promosi dan juga satu pembudayaan kajian tindakan. Ah. Jadi uh, selaku, selaku jurulatih utama saya rakan-rakan SIC Plus yang ada uh, dengan ini mengambil kesempatan okay, untuk menyampaikan apakah benda-benda yang perlu diberi perhatian dan kita perlu laksanakan Okay. Jadi kita teruskan dengan side show kita pada petang ini. Jadi sebelum itu, terlebih dahulu saya ingin mengalumkan bahawa pada petang ini siaran YouTube adalah secara rekaman. Okay, secara rekaman. Jadi kalaulah cikgu-cikgu ada soalan, cikgu-cikgu bolehlah ajukan dalam ruangan chat ah, huh? ruangan di chat di bawah. Dan uh, insyaallah saya akan cuba untuk membalas dan kalau ada pertanyaan apakah, uh, saya akan cuba untuk membalas di sana. Okey. Jadi uh, lagi sekali saya ingin mohon maaf atas kelewatan untuk berkongsi dengan cikgu-cikgu berkaitan dengan pembudayaan kajian tindakan. Semoga apa yang disampaikan ini Tidaklah terlalu lewat dan insyaAllah cikgu-cikgu dapat pun melaksanakan apa yang dipinta oleh bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan. Jadi, apa benda ini? Nah, sekejap lagi saya akan maklumkan. Tapi sebelum itu, kepada yang baru bersama dengan kita, selamat datang dan salam perkenalan. Dan ini adalah daripada PPD Darul, saya Muhammad Zulfadli bin Sidik SISC plus Sains dan Matematik. Jadi pada petang ini kita akan menyampaikan satu tajuk yang diberi iaitu pembudayaan kajian tindakan. Dan seperti biasa kalau di dalam YouTube minta bantuanlah cikgu-cikgu untuk jangan lupa like, subscribe dan share video ini. Jika cikgu rasa apa yang disampaikan ini dapat memberi manfaat kepada rakan-rakan cikgu yang lain. Okey, jadi kita teruskanlah kepada slide show ini. Terus-terus saya kata, slide show ini adalah saya guna 100% apa yang telah diberi, apa yang telah diterima jadi saya sampaikan kepada cikgu-cikgu di sekolah. Okey. Kita teruskan kepada side show. Jadi seperti apa yang kita dapat lihat, sejarah pembudayaan kajian tindakan dalam kalangan guru. Okey, yang ini peneraju kajian tindakan, Unit pemenggunaan Pembudayaan Pendidikan, Bahagian Perancangan dan Penyelidikan Dasar Pendidikan, BPPDP. Kementerian Pendidikan Malaysia iaitu pada sejak 1993 dengan kerjasama bahagian di KPM dan semua JPN. Jadi apa cerita dia yang ini pendayaan kajian tindakan di Malaysia telah pun uh, wujud uh, pada tahun 1988 lagi. Yang mana BPG telah pun uh, merangka khusus jangka pendek 41 orang pesyarah IPG uh, yang ini oleh Profesor Stephen Kemis Deakin Universiti Australia. Okey, Deakin University Australia pada tahun 1988. Kemudian pada tahun 1990-an, uh, kajian tindakan ini dijadikan sebagai kursus, okey, kursus perkhidmatan di IPG. Okey, maksudnya uh, pembudayaan kajian tindakan telah pun dilaksanakan di sekolah-sekolah yang kita dapat rasa sekarang uh, bermula daripada IPG, okey. Dia daripada IPG. Seterusnya kita dapat lihat uh, BPPDP okey bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan telah pun melaksanakan projek penyelidikan pendidikan dengan kerjasama Bank Dunia okey yang ini program for innovation excellence and research iaitu ya, PIER eh, -E okey yang ini pada tahun 1993 sehingga 1996 Kemudian pada tahun 1994, kursus kajian tindakan di University of East Anglia, England. Yang mana ianya melibatkan empat orang pesyarah IPG, lima orang guru, satu pegawai BPPP, BPPDP. Okay. Dan kemudian pada tahun 1995, projek BPPDP dengan International Development Program IDP Australia yang mana telah dihadiri oleh 11 peserta iaitu pegawai KPM, JPN, PPD dan juga guru sekolah. Ha, beberapa guru sekolah yang terpilih lah ni. Okay. Yang mana pada masa ini penghasilan, penghasilan modul kajian tindakan dengan kerjasama BPPDP, IDP dan juga USM. Okay. Pada masa inilah pada pada 1995. Kemudian pada tahun 1998 sehingga tahun 2000, wujud uh, wujudnya kerjasama KPM, Kementerian Sains, teknologi dan alam sekitar mosti okey yang mana mereka telah mewujudkan khusus uh, kursus kajian tindakan guru sains dan matematik kemudian pada tahun 2018 sehingga 2019 adanya kerjasama BPPDP dengan Yayasan Guru Tun Hussein On YGHDO yang mana pada masa ini adanya persidangan penyelidikan kajian tindakan. Okey, sebagai pengenalan profession guruan ni dia dia lebih kepada melihat kepada apakah peranan guru jadi sebelum kita cerita hal profession guruan, kita lihat dulu macam mana peranan guru jadi guru ini merupakan satu ejen perubahan okey ejen perubahan seperti mana aa, seperti contoh pencetus budaya inovasi dan juga melahirkan generasi yang mampu berfikir secara kritis, kreatif dan inovatif. Jadi memang inilah peranan guru di dalam kelas. Okay, di dalam kelas kitalah yang mencetus budaya inovasi. Kita lah yang akan melahirkan generasi yang mampu berfikir secara kritis, kreatif dan inovatif. Seterusnya yang kedua adalah membentuk masyarakat yang selari dengan perkembangan zaman. Orientasi amalan penyelidik pemikir penyidik yang mana seperti mengumpul dan menterjemahkan pemerhatian atau data, peka terhadap perubahan, sentiasa meningkatkan diri dari segi kaedah dan ilmu. Sentiasa menambah baik amalan dan bilik dajjah, dalam bilik darjah dan kemudian meningkatkan mutu kecemerlangan pendidikan. Jadi seperti apa yang kita dapat faham di sini? Sebagai seorang guru, kita memainkan peranan nombor satu, ejen perubahan dan nombor dua, membentuk masyarakat yang selari dengan perkembangan zaman. Okey? Dan dalam ini kita dapat lihatlah kalau dulu kita lihat uh, telefon tak canggih kan nah, sekarang ni telefon dah canggih macam-macam apps dah ada okey dan tambah lagi sekarang ni kita menuju ke arah ke arah apa ke arah revolusi industri 4.0 jadi ini adalah antara yang dimaksudkanlah huh? seterusnya definisi kajian tindakan banyak yang telah pun kita dengar uh, definisi definisi kajian tindakan seperti mana dalam YouTube kita yang lepas iaitu bersama dengan pensyarah IPG Rajang aa, dengan Dr Ling tempoh hari dalam YouTube channel ni Cikgu-cikgu boleh tengok baliklah aa, YouTube channel ni memang dia tak jauh beza cumanya bahan ni daripada aa, daripada inilah bahagian EPRD okey EPRD okey PB mana tadi nama panjang dia <laughs> DPPDP okey bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan okey ini daripada BPPDP. Okey. Jadi cikgu-cikgu boleh lihatlah jika ada beza, jika ada persamaan, tapi saya rasa memang dia lebih samalah. Dia tak jauh beza dia lah. Ha? Jadi, kita lihat situasi sosial pengamal. Siapa pengamal ni kita lah. Kitalah yang sebagai guru, apa yang kita amalkan. Jadi kita dapat lihat dalam tu dia ada langkah-langkah dia, step-step dia seperti perhati, lepas tu kita reflect ataupun inquiry. Okey, lepas tu kita rancang dan lepas tu ada tindakan. Ada empat langkah ni. Sama seperti apa yang telah disampaikan oleh Dr. Ling yang lepas. So dalam usaha kita melihat uh, apa yang apa kitaran dalam kajian tindakan tu tadi, kita sebenarnya dari segi amalan kita ke arah apa? Ke arah tambah baik, ke arah meningkatkan kualiti dan juga ke arah meningkatkan kefahaman. Okey, definisi kajian tindakan dalam konteks pendidikan Kajian tindakan adalah satu kajian yang berbentuk inquiry refleksi kendiri yang dilakukan oleh pengamal pendidikan, guru atau pendidik sebagai penyelidik dalam situasi sosial mereka sendiri. Sebagai penyelidik, mereka melaksanakan tindakan praktik ataupun intervensi bertujuan untuk memperbaiki atau meningkatkan kualiti amalan masing-masing bagi meningkatkan kefahaman mereka tentang amalan itu serta situasi di mana amalan itu dilakukan. Okey, yang inilah yang dimaksudkan sebagai penyelidik, ha, cikgu sebagai penyelidik. Kajian tindakan, KT ya, kajian tindakan, tindakan melibatkan proses memahati, membuat refleksi, merancang dan melaksanakan tindakan. Jadi sangat jelas di sini bahawa kita sebagai penyelidik, kita tengoklah apa tujuan kita dalam melaksanakan tindakan. Adakah ianya untuk membaiki kualiti ataupun untuk meningkatkan kualiti amalan kita? Amalan ni ada banyak. Seperti kita mengajar budak, seperti pengajaran PDP kita, seperti penerimaan PDP dalam kelas. Ha, itu amalan kita yang biasa kita buat dalam kelas PDP kita. Ataupun mungkin bagi meningkatkan kefahaman mereka tentang amalan itu ha, serta situasi di mana amalan itu dilakukan. Ha, sebagai contoh, macam zaman sekarang ini, kita kena COVID. Dan kita juga ha, dihadapi dengan pelbagai masalah. Sebagai contoh, kita mana boleh nak bersemuka lagi kan? Ha, kita tak boleh nak bersemuka. Jadi nak tak nak, cikgu terpaksa menggunakan medium lain. Seperti Google Meet, ha, seperti WhatsApp dan sebagainya. Jadi inilah yang antara benda yang banyak berfi, ber, ber, bermain di fikiran cikgu-cikgu. Banyak isu. Banyak benda yang perlu dicari solusi yang terbaik. Jadi itu adalah contoh, ha? contoh paling mudah lah, contoh paling mudah yang mana pemulaan bagi kajian tindakan. Okey, kita lihat slide seterusnya. Sesi interaktif. Okey, permulaan kajian tindakan. Apa yang anda faham tentang definisi kajian tindakan? Ha, dia saja, jangan nak suntik cikgu ah. Ha? Okey. Apa yang cikgu faham tentang definisi kajian tindakan? Apakah kaitan kajian tindakan dengan peranan guru sebagai ejen perubahan? Okey. kalau cikgu-cikgu nak reply, nak jawab soalan ni, ah boleh. Masukkan di ruangan komen. cakaplah saya nak jawab soalan ni, ah jawapan saya. Ini apa yang saya faham. Okey, cikgu reply dekat ruangan komen di bawah ni ah. Okey. Tapi saya bukalah sesi ini kepada rakan-rakan cikgu Kalau ada benda nak komen ataupun apa pandangan cikgu Cikgu tulis dekat ruangan komen ni Tapi jangan lupa soalan dia Sebab dalam slide show ni dia ada banyak soalan-soalan okay? Seterusnya, kita lihat apa beza di segi amalan dan juga penyertaan Kalau kita lihat amalan ni kan Kajian tindakan amalan melibatkan peninjauan Tentang amalan guru dalam konteks bilik darjah Di mana guru itu mengajar Kajian tindakan amalan boleh di, dijalankan sama ada melalui dirinya sendiri ataupun melibatkan rakan sejawat yang mengajar mata pelajaran yang sama. Nah, yang ini kita panggil sebagai team based inquiry, okay? Dengan memberi fokus terhadap perkembangan guru nah, (teachers development) dan juga pembelajaran murid (student learning), okay? Jadi ini pun dikira sebagai amalan lah. Seterusnya kita lihat guru yang melaksan, menjalankan kajian tindakan amalan ini mesti melaksanakan satu pelan bagi mencapai matlamat beliau sebagai seorang guru penyelidik iaitu teacher as a researcher ini adalah dalam konteks amalan okey jadi kita dapat lihatlah dengan jelas di sini kajian tindakan ada dua jenis satunya dalam bentuk amalan satu lagi dalam bentuk penyertaan okey jadi kita tengoklah kata kata kunci kata kunci yang ada dalam ni amalan dalam bentuk peninjauan, dalam konteks bilik darjah apa yang kita buat seharian ah itulah amalan mari kita lihat dalam penyertaan kajian tindakan jenis penyertaan kajian tindakan penyertaan ini melibatkan kajian tentang isu-isu sosial yang menghalang perkembangan murid ah ha, biasa kan okey dia menghalang perkembangan murid bukannya di dalam konteks kolah bukannya di dalam konteks amalan tapi lebih kepada isu-isu sosial. ini yang dimaksudkan dengan penyataan. Untuk melihat isu seperti ini, guru perlu meninjau latar belakang sosial murid dan persekitaran sekolah. ini biasa lah kan. Kalau cikgu tengok budak ni, masalah budak ni bukan masalah budak ni, masalah mak bapak ni. Oh, masalah orang kampung ni. Oh, masalah di rumah ni. kalau ada keluar tema-tema sebegian, sebegitu, okay. itu maksudnya cikgu dah ke arah kajian tindakan jenis penyertaan. Okey. Jadi guru perlu mengadakan kolaborasi dengan komuniti atau pihak berkepentingan. Ha, siapa yang maksudkan pihak kepentingan? Contohnya kalau kita punya cerita tentang ibu apa, kita cari lah ibu apa kan? Okey. Bagi mencari sebab mengapa seseorang murid itu tidak boleh menguasai ilmu. Ah, ha, dah rasa macam penyiasat dah ni ya. Ha? Seterusnya kita lihat apakah faktor-faktor yang menghalang murid itu dikenal pasti. Okey. Maka guru boleh melaksanakan program untuk mengubah cara hidup murid. Uh, life exchanging changes. Eh, life life enhancing changes. Okey, sorry. Life enhancing changes. Okey. Yang mana kita mencari faktor dan kita boleh melaksanakan program yang boleh enhancekan cara hidup budak-budak. cara hidup anak murid kita tu. Kan? Jadi dia melibatkan komuniti, dia bukan dalam sekolah, dia berada di luar sekolah. jadi daripada kajian tindakan penyertaan, kita akan cuba cari faktor dia. Lepas tu kita akan cuba untuk melaksanakan program yang dapat membantu murid-murid tu. Dengan berbuat demikian, ia akan menjadikan guru sebagai Emancipated researchers, okay? Emancipated researchers, Betul pada pronunciation saya? Okay, emancipated, emancipated researcher atau guru yang membebaskan muridnya daripada sesuatu belenggu, okay? Yang mencegah perkembangan murid. Ha, ini dah dalam konteks sosial dah ni, okay? Ha, jadi kita peganglah, kita faham dulu yang ini ya. Kajian tindakan ada dua jenis, satu dari segi daripada bentuk amalan, ha, kajian tindakan amalan. Dan satu lagi adalah kajian tindakan penyataan Okey, ah kita masuk sesi interaktif. Ah, lagi sekali ya. Apakah perbezaan utama antara kajian tindakan amalan dengan kajian tindakan penyataan Okey, berikan komen anda, komen cikgu-cikgu di bawah ini. Ah, kalau tak nak komen tak apalah. Tapi kalau cikgu rasa ada idea-idea ataupun ada sesuatu yang mencetuk hati cikgu, mencetup pula. Yang mencetus hati cikgu, rasa nak komen, Komen okay? Apa yang perbezaan utama antara kajian amalan, kajian tindakan amalan dengan kajian tindakan penyekatan, okay? Letak di dalam ruangan komen, komen cikgu. Seterusnya kita lihat yang ini ada jadualnya perbandingan kajian tindakan dengan kajian penyelidikan. Ini yang dimaksudkan dengan kajian penyelidikan yang biasa itulah lah. Okay, kita lihat kekeliruan. Kekeliruan A. Okay, kekeliruan. Apa kekeliruan dia? Sering berlaku kekeliruan yang mana guru melaksanakan kajian pendidikan menggunakan reka bentuk eksperimental dan menganggap telah melaksanakan kajian tindakan. Okay, jadi ini adalah silap. Okay, ini adalah silap. Kajian tindakan uh, bukannya kajian pendidikan. Dan biasanya kajian penyelidikan menggunakan reka bentuk eksperimental. Okey, kita lihat pada jadual ya. Bila kita lihat pada jadual kajian tindakan dan juga kajian penyelidikan dari segi tujuannya, dari segi tujuannya kajian tindakan ni adalah untuk menambah baik amalan PDP sendiri. Ah ha, itu kata kunci dia. Kalau kita nak tambah baik amalan PDP kita dalam kelas kita dengan anak murid kita, macam mana pengajaran kita, itulah yang kita panggil sebagai kajian tindakan. Itu dari segi tujuan. Ha? Kalau dalam kajian penyelidikan tu macam mana? Kalau dalam kajian penyelidikan ataupun kajian yang penyelidikan yang biasa kita dengarkan dalam master, dalam degree kita belajar dulu. Ha, yang itu ada dua jenis kan secara kualitatif, secara kuantitatif kan. Ha, tujuannya adalah untuk mendapatkan dapatan ilmu baru. Ha, kita nak tengok apakah hipotesisnya. Aha, itu Ya kalau ada keluar kata ah, hipotesis kah apa itu memang semuanya jatuh dalam kajian penyelidikan. Okey kita lihat pula dari, dari, segi reka bentuk. Dari segi reka bentuk kajian tindakan prosedur boleh diubah suai mengikut keadaan berdasarkan refleksi kendiri. Ah tengok kata kuncinya di sana refleksi kendiri. Maksudnya apa yang kita dapat, apa yang kita tulis dalam refleksi. Ah refleksi Refleksi FPH ke apa ni? Ha, jangan cikgu keliru ah. Ha? Refleksi ni boleh datang daripada refleksi dalam APH. Dia juga boleh datang daripada refleksi yang kita buat sendiri. Kita reflect back. Kita reflect semula. Apa yang berlaku dalam kelas? Kenapa budak kelas saya ni tidur masa saya mengajar? Kenapa budak kelas tak memberi kerjasama semasa saya mengajar? Kenapa budak ni saya dah ajar banyak kali masih tak ingat-ingat? Ha, semua soalan-soalan tu kita biasakan dalam kelas. Jadi itulah contoh-contoh refleksi yang ada. Okey. Kalau kita bandingkan dengan kajian penyelidikan. Kajian penyelidikan ni mereka bentuk dia prosedur yang ditetapkan dan dikekalkan di sepanjang kajian. ini ha, sebagai contoh. Ha, ada kajian kualitatif, ada kajian kuantitatif. Ha, itu prosedur dia memang ikutlah. Kena ikutlah prosedur dia. Kalau kata-kata Ah ha, mesti ramai ni baru dapat buat kuali. Kalau mesti ni ni ah ha, ada ada prosedur dia dan benda tu telah pun ditetapkan dan dikekalkan sepanjang kajian. Kita tak boleh nak pesong-pesong, tak boleh nak sengit-sengit, tak boleh nak sebang-sebang kita modify, tak boleh. Okey? Ah ha, itu reka bentuk kajian pendidikan. Ah ha, itu kena tetaplah ha huh? reka bentuk. Okey. Seterusnya, dari segi kajian literatur. Okey, literature, literature review ah ha, kajian literatur. Kalau kajian tindakan, ia tidak menjadi keutamaan kerana kajian ini dilaksanakan dalam konteks tugasan harian pengamal. Ah, okay. Dia tidak jadi keutamaan. Tapi kalau cikgu nak letak tak apa. Tapi dia tidak menjadi keutamaan. Kalau kajian penyidikan lain. Kalau kajian penyidikan, kajian literatur ini menjadi keutamaan. Sangat penting bagi mendapatkan maklumat lepas terhadap permasalahan yang dikaji. Sebab so, itu kajian literatur di sangat-sangat dititik beratkan kalau dalam kajian pendidikan yang biasa kita dengar tu. Yang, yang biasa kita tengok, yang kita study dalam master, dan study dalam PhD. ini memang perlu menjadi keutamaan. Kajian literatur. Biasa yang ini dalam bab dua lah kan. dalam bab dua. Seterusnya, dari segi persampilan. Aspek persampilan ni, kalau kajian tindakan, sampel adalah murid yang diajar oleh guru dalam tugasan seharian. Ah ha, senang je. Persimpelan dia, murid kita. Siapa yang persimpelan kita dalam kajian tindakan? Murid kita. Cikgu boleh? Ha, kalau boleh cikgu tu kita cuba elakkan lah. <tik> memang fokus dia adalah murid. Okay. Kalau kajian pendidikan pula lain. Kajian pendidikan persimpelannya adalah sampel yang dipilih melalui teknik persampelan. Ha, dia ada banyak teknik kan dalam persempelan yang masa kita dengar. Ha, teknik rawak, teknik strata, teknik... Ha, banyaklah teknik yang ada. Ha, yang itu pun kita tengok juga macam mana reka bentuk dia kan. Ha, yang ini saya tak nak cerita panjang lah. Cikgu-cikgu lebih tahu. Okey. Seterusnya kita lihat dari segi aspek pendekatan. Bila kita lihat pendekatan, kajian tindakan ni dia lebih kepada penakulan induktif. Ha, apa itu induktif? Induktif ni apa? Induktif ni benda tu semakin besar, semakin besar, semakin besar. Bertambah, bertambah, bertambah. Ha, itu adalah pendakulan induktif. Daripada benda yang kecil, kita tengok benda kecil, lepas tu ditambah, ditambah, ditambah. Ha, itu induktif. Yang mana memperoleh teori untuk menambah baik amalan. Ha, yang mana yang ini kalau kita tengok dalam konteks ini, daripada spesifik kepada umum. Iaitu dalam kajian tindakan, contohnya seperti dari refleksi kepada rancang intervensi. Okey. Kalau kita lihat dari segi kajian penyelidikan, kajian penyelidikan aspeknya pula penakulan deductive theory. Okey, dia diktat, dia didak. Okey, yang mana pengujian teori untuk membuat kesimpulan. Yang mana benda tu tadi daripada umum, sah umum kepada spesifik. daripada teori terus kepada rancang intervensi. Itu beza dia kajian penyelidikan dengan kajian tindakan dalam aspek pendekatan. Seterusnya, aspek analisis data. Dalam analisis, kalau dalam kajian tindakan, analisis data kualitatif atau data kuantitatif secara statistik deskriptif. Ah, ha, dia cukup setakat deskriptif sahaja. Tak kira lah cikgu nak guna secara kualitatif kah, cikgu nak guna secara kuantitatif kah. Tapi memang cukup sekadar deskriptif. Okey. Kalau kajian penyidikan beza. Okey. Di mana dalam kajian penyidikan analisis data kualitatif atau data kuantitatif secara statistik deskriptif dan inferensi. Ha, bila sebut inferensi ni apa maksud dia? Adalah nampak hubungan antara dua pemboleh ubah. Ha, itu contohnya. Seterusnya kita lihat aspek yang terakhir dalam saya show inilah. Okey, aspek yang terakhir dalam saya show ini, laporan kajian. Jadi macam mana pula laporan kajian ni untuk kajian tindakan? Biasanya okey, dalam kajian tindakan laporannya menggunakan bahasa formal yang boleh difahami. yang formal lah. Macam mana maksud formal? Maksudnya bahasa tu taklah terlalu tinggi. Sekali baca saja pun dah boleh faham. Taklah terlalu technical. Dia tidak ada format dia formal saja tapi tak ada format sangat okay? dan juga bahasa yang santai-santai kita boleh kata bahasa santailah okey tapi janganlah sampai bahasa rojak kejap dalam IM kejap dalam BI tapi tengok jugalah kalau kajian tindakan cikgu tadi tu berkisahkan bahasa ha kalau cikgu buat kajian tindakan dalam subjek bahasa Inggeris ada eloknya cikgu buatlah semua dalam bahasa Inggeris ha kalau kajian tindakan cikgu tu berkisahkan subjek bahasa Melayu dia buatlah dalam bahasa Melayu. Macam mana kalau dalam subjek sains dan matematik? Sains dan matematik sekarang ni kan, kalau di Sarawak ni lah, kita guna dua language kan? Okay, dua language. Kita tengok pada konteks. Okay, kalau uh, apa yang kita kaji tu lebih ke, ke arah language, bahasa Inggeris, kalau daripada mula dah bahasa Inggeris, buat dah sampai habis bahasa Inggeris. Dalam dalam BI. Okay. Kalau daripada mula dah kita guna BM, Ah, sampai habislah kita guna BM dalam laporan tu. Jangan kalau dapatlah elaklah kita campur-campur aduk ah. Okey. Next slide. Ah sesi interaktif. Okey, apakah perbezaan antara kajian tindakan dengan kajian penyelidikan dalam aspek berikut? Ah tujuan, persampelan, analisis data. Jadi untuk ini Cikgu, cikgu kalau cikgu-cikgu nak jawab, jawab silakan ataupun cikgu-cikgu ada idea ataupun ada pandangan lain? Silakan komen dalam ruangan chat di bawah. Okey. Seterusnya, ah yang ini kekeliruan B. Ah masih sambung ah, ha? kekeliruan B. Tadi kekeliruan A, ini kekeliruan B. Sering juga berlaku, sering berlaku juga berlaku kekeliruan. Guru melaksanakan intervensi untuk tujuan inovasi A dan menganggap telah melaksanakan kajian tindakan. Ada cikgu dia kata, "Oh, kita buat kajian tindakan lah. Tapi macam kajian inovasi. Ah, itu dah keliru dah tu. Memang keliru sudah. Okey, kita lihat satu demi satu ah. Ha. Dari segi kajian tindakan, aspek pesampilan. Sampel adalah murid yang diajar oleh guru dalam tugasan seharian tidak melibatkan murid lain. Okey, murid kita lah, bukan murid orang lain. Kalau budak tu bukan kita yang ajar, kuat apa kita buat kajian tindakan ah. <laughs> Ada eloknya kajian tindakan kita buat terhadap murid yang kita ajar. Okey. Itu untuk persampilan dalam kajian tindakan. Dalam kajian pendidikan, sampel dipilih melalui teknik persampilan. Sampel adalah murid guru itu sendiri atau murid lain yang tidak diajarnya. Ah, barulah jatuh dalam kajian tindakan. Maksudnya apa? Kalau cikgu buat kajian, cikgu buat kajian kelas orang lain ataupun anak murid lain yang bukan cikgu ajar, itu dah tak jadi kajian tindakan. Dia akan jadi kajian penyelidikan. Ha, itu pun dah jelas dah. Ha, jadi jangan jangan confuse-confuse lah. Jangan silap-silap lagi lah. Ha. Okay. Kalau nak buat kajian tindakan, memang anak murid kita sendiri. Jangan anak murid orang lain. Ataupun subjek yang lain. Yang kita tidak ajar. Kita lihat dari segi aspek pengkaji pula. Guru yang mengajar sampel kajian. Ha, ah, inilah pengkaji dia. Okay? Dia mesti guru yang mengajar. Dia tak boleh orang yang tak mengajar. Dia mesti guru yang mengajar. Saya pengkajian. Pengkaji. Kalau kajian penyidikan, lain. Kajian penyidikan, tidak semestinya cikgu tu. Ah dia tidak semestinya cikgu. Dia tidak semestinya guru. Kadang dia boleh pegawai daripada pejabat. Yang nak buat kajian dengan anak murid kita di kelas, di sekolah. Okey? Ah itu beza dia lah. Seterusnya ada aspek pendekatan dalam aspek pendekatan penakulan induktif ataupun memboleh teori untuk menambah baik amalan spesifik kepada umum refleksi kepada rancang intervensi okey ini tadi tu ah ha? yang tentang kekeliruan intervensi untuk tujuan inovasi jadi adakah kajian tindakan ini adalah kajian inovasi tidak kajian tindakan kami adalah untuk kita menakul secara induktif yang mana kita memperoleh teori untuk menambah baik amalan yang mana melalui refleksi dalam kajian tindakan tu tadi kita akan merancang intervensi intervensi apa intervensi yang bersesuaian untuk masalah yang dihadapi ha, dengan itulah itu itu uh, tujuan kajian tindakan macam mana pula inovasi Kadang misalkan kita ada buat intervensi. Dalam intervensi ada adalah inovasi dia kan. Tak juga. Ada set, ada setengah intervensi dia tidak ada inovasi. Ah, tapi tidak bermakna kajian tindakan ini adalah merupakan kajian inovasi. Okey. Kajian pendidikan macam mana? Kajian pendidikan ni dia macam tadi itulah, macam tadi jugalah penakulan deduktif, teori ataupun pengujian teori untuk membuat kesimpulan umum kepada spesifik. Yang mana teori ini kepada rancang intervensi juga. Ai dua-dua ada rancang intervensi. Bezanya di mana? Bezanya pada induktif dan juga bezanya pada deduktif. Okey, saya rasa dekat sini saja ramai cikgu yang dah mula keliru. Eh, biasa kita buat kajian tindakan ni, kita buat inovasi terus ni. Kalau ada intervensi, ada ala inovasi. Okey, tak apa. Saya buka ruang ini kepada cikgu-cikgu. Dekat bahagian chat di bawah ini, cikgu type. Beri pandangan cikgu, beri idea cikgu macam mana, beri hujah cikgu. Okey, buatlah secara profesional cikgu. ah, ha. Jangan mencabut pula. ah. Okey, ha, okay? cikgu komen di sana. Ha, cikgu rasa apa? Apa pandangan cikgu? Adakah kajian, kajian tindakan ini merupakan kajian untuk intervensi ataupun alang-alang kita buat kajian untuk inovasi? Apa cikgu fikir? Apa cikgu, cikgu rasa? Apa pandangan cikgu? Cikgu boleh nyatakan hujah cikgu dalam ruangan chat ini. Tapi ingat, ha, jangan sampai mencagutlah. Ha. Okey. Ha, biar nampak profesional. Okey, seterusnya kita lihat dari segi aspek intervensi. Intervensi ini boleh diubah suai mengikut keadaan berdasarkan refleksi kendiri dan kemajuan pembelajaran murid. Ha, ini yang dimaksudkan intervensi ini. Kalau dalam kajian penyelidikan, Intervensi ditetapkan dan dikekalkan sepanjang kajian. Dia fix. Bila kita kata intervensi ini, kita fix dia. Tak boleh ubah-ubah. Ha, tapi kalau dalam kajian, tadi kajian dirakan, kajian dirakan intervensinya boleh berubah-ubah. Mengikut keadaan dan berdasarkan refleksi kendiri semasa dia. Ha, kita tengoklah kan dia ada kitaran, kan? kitaran pertama, kitaran ketua, okay, ketiga. Okay? Itu dari segi intervensi. Dan last kali dalam side show ini, dalam aspek outcome intervensi dalam bilik darjah. Outcome intervensi dalam bilik darjah. Untuk kajian tindakan menghasilkan amalan alternatif. Iaitu menyelesaikan masalah bagi menambah baik amalan sendiri di bilik darjah dan kemenjadian murid. Dapatan tidak boleh digeneralisasi kerana berpaksikan kepada refleksi guru. Apa maksudnya di sana? Tidak boleh digeneralisasikan. Digeneralisasikan maksudnya kita tak boleh kata anak murid kelas saya macam ini, macam ini, macam ini, jadi sekolah lain pun sama. Ha, tak boleh. Ianya hanya tetap di sekolah cikgu saja dan tidak boleh kita nak banding bezakan dengan sekolah-sekolah yang lain. Kalau cara kita di sekolah ini macam ini, cikgu guna cara A, intervensi A, berjadi menjadi dengan anak murid cikgu Maka jadilah. Okeylah, berhasil lah. Tapi tidak semestinya apa yang cikgu buat kat sekolah cikgu dapat diguna di sekolah yang lain. Okey, dapat diguna di sekolah lain dan dapat memberikan impak yang sama yang cikgu dapat. Dapat memberikan hasil yang sama yang cikgu dapat. Tak mungkin. Okey. Kalau sekolah lain nak guna cara cikgu, dipersilakan. Tapi tidak menjamin impak yang macam mana. Ah ha, itu kajian tindakan. Sebab so, itu dalam tu dalam dalam slide show ini, dia terang-terang menyatakan, terus terang dia menyatakan bahawa kajian tindakan dapatannya tidak boleh digeneralisasikan kerana berpaksikan kepada refleksi guru, refleksi kita. Okey. Ah, ha, ini yang selalu pepatah Melayu kata lain rumput, lain belalangnya. <laughs> lain rumput, lain belalangnya. Ikut tempatlah. Itulah kajian tindakan. Kalau kajian penyelidikan ni lain, kajian, kalau dalam kajian penyelidikan memang sama juga lah dia menghasilkan amalan alternatif. Menghasilkan inovasi ataupun teknologi baharu bagi memudahkan cara pembelajaran di bilik dajah. Dan ini lagi power sebab dapatannya tadi boleh digeneralisasikan kepada populasi kerana berdasarkan kepada teori ataupun literatur. Uh, ialah macam contoh dalam kajian kuantitatif. Uh, kuantitatif kan boleh dijenasikan yang senang Dia ada formula-formula dekat alpha kompas pas semua kita dapat ukur. Uh, itu itu saya tak nak cerita panjang lah. Itu dalam kajian penyelidikan cikgu lebih mahir daripada saya. Okey? Uh, jadi sekarang kita cikgu jelas. Ha? Cikgu, sekarang cikgu jelas ha? apa beza antara kajian tindakan dan juga kajian penyelidikan. Okey, berbalik pada soalan. Sesi interaktif lagi sekali. Aa, jadi untuk ini, apakah perbezaan antara intervensi dalam kajian tindakan dengan intervensi dalam kajian penyelidikan? Apa perbezaan intervensi dia? Jadi cikgu boleh nyatakan dalam ruangan chat, kalau, macam apa yang saya terangkan tadi. Lah. Nah. Tapi kalau cikgu ada pandangan lain, kalau cikgu ada contoh-contoh yang di sekolah cikgu, silakan. Okay, silakan masukkan dalam ruangan chat di bawah ini. Okey. Seterusnya, kekeliruan C kekeliruan C sering berlaku juga berlaku kekeliruan. Yang mana guru mencadangkan kajian lanjut untuk orang lain lakukan. Ah sudah. Kita buat kajian tindakan kita, lepas tu kita suruh orang lain pula sambung tindakan kajian kita dan menganggap telah melaksanakan kajian tindakan. Hmm, macam mana ni? Guru mencadangkan kajian lanjut untuk orang lain lakukan dan menganggap telah meng laksanakan kajian tindakan. Maksudnya, apa yang kita buat dalam kajian hari ini disambung oleh orang lain. <laughs> Terus dianggap sebagai kajian tindakan. Oh, tak macam tu cikgu. Ha. Okey, kita lihat aspek kajian tindakan. Cadangan kajian. Cadangan hendaklah berdasarkan kepada dapatan, kepada tindakan sendiri dan bagaimana untuk menambah baik amalan sendiri di masa akan datang. Kata kuncinya apa di sana? Sendiri. Ah, ha, ingat cikgu ah. Ha? Kalau kajian tindakan, kata kuncinya memang sendiri. Berbanding dengan kajian penyelidikan, tak sama. Kajian penyelidikan cadangan adalah berdasarkan dapatan kajian dan bagaimana dapatan boleh menyumbang kepada ilmu tersebut. Ha, saya rasa cikgu tahulah benda ni siapa yang ambil master, siapa yang ambil PhD, tahulah. Ah, ha, memang inilah kajian penyelidikan. Kalau kita bandingkan dengan kajian tindakan, jauh bezanya. Okey, yang mana kajian tindakan untuk diri kita sendiri. Okey, dan bagaimana kita tambah baik amalan kita sendiri masa akan datang. Memang itu untuk kita sebagai cikgu yang mengajar. Okey, sebagai contoh aspek ya, contoh. Pengkaji mencadangkan apakah perancangan masa hadapan untuk diri sendiri yang boleh ditambah baik bagi meningkatkan lagi kualiti pengajaran diri sendiri. Kan biasa dalam penulisan tu kan, dalam penulisan Cikgu buat yang kajian tindakan ada bahagian apa dekat penutup tu. Dekat penutup tu ada cadangan tu. cadangan cikgu tu cikgu tak boleh kata oh aa, mungkin dapatan ini kelak boleh digunakan oleh cikgu-cikgu di sekolah lain. Ah ha, jangan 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 jangan. Ah ha, jangan jangan guna perkataan tu. Dalam kajian tindakan tak ada istilah tu. Dalam kajian tindakan cikgu hanya boleh kata apa yang dapatan dalam kajian ini akan saya tambah baik untuk saya meningkatkan lagi eh, dalam konteks saya dalam konteks saya. Ha, jadi mungkin pada masa datang saya akan cuba tu, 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 uh, cuba ini, ini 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 akan cuba ini ha, tapi istilahnya kata kuncinya dalam konteks saya. Kalau kajian pendidikan lain, kajian pendidikan pengkaji mengkaji apa yang boleh dilaksanakan dalam bidang pendidikan untuk meningkatkan kualiti pendidikan secara umum. Kenapa secara umum? Sebab kajian pendidikan saja kajian penyelidikan sahaja yang boleh digeneralisasikan. Ha nampak ah? Ha? Nampak beza di sini ah. Ha? Okey. Kita teruskan kepada slide seterusnya. Ya, yang ini apakah perbezaan antara cadangan dalam kajian tindakan dengan kajian penyelidikan. Okey. Jadi untuk ini sekali lagi kalau cikgu-cikgu ada pandangan yang berbeza ataupun mungkin dah jelaskah dah fahamkah cikgu nak kata apa-apa kah ataupun aa, dalam apa yang cikgu dah buat ke. Cikgu boleh kongsikan lah. Ha? Cikgu boleh kongsikan dalam ruangan chat di bawah. Ha, jangan risau. Kalau kita ada ramai cikgu-cikgu yang tonton ni. Kita ada ramai cikgu-cikgu yang tonton bersama dengan kita. Ha, jadi kalau cikgu ada ambil ambil peluang ni, satu platform ni untuk kita berhujah dan berbicara secara profesional dan positif. Okey? Okey silakan cikgu. Dalam ruangan chat di bawah. Kita lihat slide show yang seterusnya. Ini adalah proses kajian tindakan. Ha, proses kajian tindakan. Seperti mana yang kita tahu dia bergulung-gulungkan. Bergulung, kan, bergulung beberapa, beberapa kitaran. Kitaran satu, kitaran dua dan kitaran yang berikutnya. Seperti mana juga yang telah disampaikan oleh Dr. Ling. Ha, Dr. Ling ha, daripada APG Rajang yang lepas. Yang kita dah jemput dia untuk buat perkongsian. Berkenaan dengan kajian tindakan. Okay. Ha, seperti biasa dalam kitaran pertama. Nombor satu adalah perhati. Ha, kita perhati dulu apa yang berlaku dalam kelas. Tengok macam mana budak dalam kelas. Lajar ke tidak? Apa yang kita ajar tu budak tu faham ke tidak? Sudah faham ke tidak? Kita tengok balik budak kita tu macam mana prestasi mereka. Macam mana pencapaian mereka. Sudah tu tadi dalam ramai-ramai ada seorang dua yang tidak berapa. itu yang kita perhatikan. itu yang kita perhati. Bila kita perhati ada something yang menarik perhatian kita, kita jadikan fokus. Okey, kita jadikan fokus kita untuk bantu. Biasanya kita jaranglah kita bantu budak yang dah pandai ataupun budak yang dah memang dah perform dah, dah bagus dah. Biasanya kita akan fokus kepada masalah ataupun isu yang dihadapi dalam kelas. Okey. Lepas tu kita reflect. Bila kita dah berhati, kita reflect. Ha, lepas tu kita rancang. Dan last kali dalam kitaran tu, apa tindakan kita? Adakah itu dah lengkap? Belum lagi. Ha, nanti kita tengok balik. Ada, ada kesinambungan dia. Sambungan dia pada perhati lagi. Ini dah masuk kitaran kedua. Perhati, reflek, rancang, tindakan. Perhati, reflek, rancang, tindakan. Dan seterusnya. Okey. Ha, inilah kitaran dalam proses kajian tindakan. Ha, ini yang penting. Ini yang penting. Sebab biasanya kita ada buat kajian tindakan. Secara tanpa kita sedar, sebenarnya kita telah pun melaksanakan kajian tindakan. Kita cikgu kan, bila kita habis sejak keluar kelas, lepas mengajar, kita masuk bilik guru, kita sembang-sembang dengan kawan. Eh, hey, kau tahu budak ni, dia duduk, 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 ah. Apa benda tu? Itulah proses perhati. Memang kita, memang kita lah sebagai cikgu, memang kita biasa buat ni benda ni. Dalam kelas, eh dalam kelas. Di sekolah kita dengan cikgu-cikgu, dengan geng-geng cikgu. Ah, dalam bilik guru. Minta pandangan macam mana, kutuk sana, kutuk sini. Sebenarnya proses tu tu. Ah, proses tu adalah proses kajian tindakan. Bezanya sekarang ni, kita nak jadikan ia dalam bentuk dokumentasi. Okey? Kita nak jadikan dianya dalam bentuk dokumentasi dan dilaporkan. Okey, kita lihat dalam side show ini. Penulisan laporan kajian tindakan tidak mempunyai format yang khusus. Tidak ada format yang khusus. Okey. Pelaporan boleh disampaikan mengikut format atau gaya penyelidik sendiri. Ah. Okey, ini yang lebih kelebihannya lah. Ikut format cikgu macam mana, ikut gaya cikgu macam mana. Wala bagaimanapun, laporan kajian perlu dilaporkan secara sistematik, jelas dan mudah difahami oleh pembaca. Ah, maksudnya apa? Janganlah nanti laporan cikgu ah kejap ke sana isi dia kejap ke situ ah kejap sini kejap sana bila orang baca pun jadi pening ah itu kalau boleh elakkanlah juga ah saat itu ada adalah ada sifu-sifu dia kata kalau dah siap laporan tu mintaklah kawan baca dulu ah mungkin kawan kata eh okey ni dah faham dah jelas ni boleh okay, boleh on ha ah, kalau dia kata dah boleh on boleh proceed okeylah tu okey tak ada yang menghukum lagi pun ini memang kita punya kajian tindakan dalam konteks kita tadi tu kan eh, ingat balik ah ha? dalam konteks kita tadi cikgu saja yang tahu apa yang cikgu buat ha, cuma bezanya bila buat laporan ada orang lain yang baca jadi mintaklah okey mintaklah pandangan daripada orang yang membaca tu macam mana ayat dia ke jelas ke tidak mudah faham ke tidak ha, berterabur ke tidak kalau dia sistematik okey kalau dia berterabur konten dia sana sini ha, tak cun habislah Pelaporan perlu memenuhi empat langkah asas konsep kajian tindakan iaitu memahati, merefleks, merancang dan bertindak. Ha, seperti yang tadi itulah kita akan uh, slide show yang sebelah tadi tu. Ha, ada empat langkah ni, memahati, refleks, merancang, bertindak. Jadi sebagai panduan, ha, dia bagilah panduan di sini. Sebagai panduan laporan kajian tindakan mengandungi perkara berikut. Ha, nombor satu tajuk. Okey, nombor satu tajuk. Berapa patah kataan tajuk? Tak juga ditetapkan. Adakah tajuk perlu dalam BM ataupun dalam BI? Tidak juga ditetapkan. Sebab so, apa? Sebab so, dia dalam konteks cikgu sendiri. Kalau cikgu, cikgu mengajar bahasa Arab. Tajuk boleh tak dalam bahasa Arab. Tapi kena ingatlah, pembaca boleh tak baca dalam bahasa Arab. <laughs> Itu je lah, ha? Ha. Kita tengok audien lah, kita tengok pembaca laporan kita tu siapa. Okay. Faham ah? Okey. Tajuk. Yang kedua adalah pengenalan. Ah, dalam pengenalan ni biasa kita letaklah sikit latar belakang ke, ceritalah sikit apa yang berlaku ke. Ah, sebagai pengenalan. Bersama, bersama. Ah. Nak kata panjang sampai 2 3 muka surat tak juga. Itu terpulang pada cikgu lah. Tapi kalau saya saya biasa cadangkan satu dua perenggan pun dah jadilah. Okey. Seterusnya yang ketiga, demografi ataupun profil uh, profil sekolah dan murid. Yang ini penting. Perlu juga dinyatakanlah kalau kita nak nak melaporkan, nak laporkan kajian tindakan, kita perlu nyatakanlah macam mana demografi kita. Ah uh, cakaplah sekolah, uh, sekolah saya ini adalah sekolah uh, luar bandar yang mana murid-muridnya uh, bukan uh, bukan daripada keluarga yang kaya, contohlah. Ah uh, cikgu pandai lagi buat ayat. <laughs> Okey? Uh, ceritakan sedikit apa demografi. Jangan demografi orang lain cikgu guna. Guna demografi cikgu sendiri. Macam mana budak-budak yang cikgu nak buat kajian tu. Budak-budak cikgu tu. Okey. Itulah profil sekolah ataupun cikgu boleh kata nak guna profil murid. Kadang ada kajian tindakan dia tidak dia tidak uh, spesifik uh, dia tidak untuk semua budak. Ada kajian tindakan dia hanya fokus kepada seorang budak saja. Ada, ada jenis yang itu. Jadi cikgu fo boleh fokus kepada seorang budak saja. Jadi demografi itu ceritalah hal budak. Uh, budak tu Okay, mungkin saya ni adalah ni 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 dia datang belakang keluarga dia macam ini. dia ada masalah ini ni ni. tapi kena hati-hatilah jangan sampai kita menipu dalam melapor. Okay, itu sajalah ha. Okey, nombor empat pelaksanaan kajian tindakan. ini yang penting. Dalam pelaksanaan kajian tindakan, pemerhatian yang pertama, pemerhatian isu dalam bilik darjah. Ya, dan biasanya kita buat benda ini dalam bentuk naratif apa pula naratif ni. Ah, cik, saya rasa cikgu tahu ni naratif ni. Biasanya naratif ni biasanya dalam bentuk ayat yang macam mana? Kita cakap macam macam saya tengah cakap sekarang ni. Ah, cakaplah. Ah, saya dapati bahawa budak-budak murid murid dalam kelas tidak memberi perhatian. Maka dengan itu saya rasakan ni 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 ni. Santai je bunyi ayat dekat. Ah, naratif lah tu. tak apa. Tak apa. kalau cikgu ada kalau cikgu ada penjelasan yang lebih yang lain daripada saya ataupun yang lebih betul lagi kongsikan juga dalam ruangan chat di bawah. Okey. Seterusnya refleksi. Refleksi ini adalah terhadap pemerhatian. Terhadap pemerhatian yang isu tadi itulah. Nah, jangan pemerhatian orang lain pula. Okey, itu adalah refleksi. Terhadap pemerhatian. Cikgu ceritalah. Jadi dalam penulisan cikgu tu memang cikgu dah susun dia. Ini perenggan ni cerita hal pemerhatian ataupun letak tajuklah Lepas tu dia kata tak ada format. Tapi bila cikgu tulis tu, memang nampak. Aa, pelaksanaan kajian tindakan, contohlah empat pelaksanaan kajian tindakan. Empat poin satu, pemerhatian. Cakap lah satu dua perenggan, tiga perenggan. Ke. Lepas tu refleksi. Empat poin dua refleksi. Jadi saya cadangkan saja cikgu. Aa. Tapi aa, yang sebenarnya ikut style cikgu, ikut macam mana cita rasa cikgu. Tapi pastikan semua elemen-elemen tu ada dalam tu. Okey? pemerhatian refleksi lepas tu merancang so dalam merancang perlu ada objektif kenapa cikgu rancang ha, contohnya tadi cerita hal budak tak beri perhatian dalam kelas Masa cikgu mengajar subjek matematik contoh kenapa budak tak beri perhatian mungkinlah ah refleksinya ni refleksi ah ya. ya. mungkin ha, apa yang kita ajar tu terlalu tinggi ialah sekarang ni matematik banyak sangat kebatkan aras tinggi semua soalan jadi, uh, mungkin saya perlu uh, ubah suai sikit uh, pengajaran saya, mungkin mudah dulu ke arah yang mudah dulu, lepas tu makin suska makin suka makin sukar. Uh. Jadi, objektifnya adalah saya nak murid dapat menerima apa yang saya ajar, walaupun ianya berada di tahap aras tinggi. Uh. Itu objektifnya. Itu contoh jagoah. <laughs> itu contoh jagoah. Ha, nanti cikgu budak boleh guna ayat sendirilah Ayat yang lebih cantik daripada apa yang Saya bagi contoh Dan metodologi ha, Apa pula metodologi ni Metodologi ni lebih kepada macam mana kaedah-kaedah Cara-cara untuk mencapai objektif tersebut Jadi untuk mencapai objektif tersebut ha, Yang cerita keempat dalam matematik Saya Mereka Satu sistem ha, Yang mana saya bagi soalan mudah dulu ha, Dua tiga soalan Semua budak cuba bila budak dapat jawab semua tiga soalan, ah, barulah bagi soalan yang aras tinggi sikit. Tiga soalan juga. Ah, bila dah dapat tiga soalan tu berjaya jawab, kita bagi tinggi lagi soalan, tiga soalan juga. Ah, itu contoh je. Ah, itu cara saya lah, ah, metodologi. So, adakah cara kita ah, betul ataupun salah? Jangan fikir tu dulu, cikgu. Ah, jangan fikir tu dulu. Yang penting cikgu cuba. Cikgu cuba dulu, apa cara yang cikgu nak buat, cikgu cuba. Itu namanya kajian tindakan okay? Kita nak mengkaji apa tindakan kita Kita cuba dulu Mungkin cara tu berhasil Mungkin dia tak berhasil Tapi tidak jadi satu kesalahan There's no harm okay? Dah nama kita yang berusaha Kita punya masalah Kita nak cuba perbaiki Kita cubalah Kita cubalah cara ni Sebab so, berdasarkan ada hari tu Dicadangkan Ada lecece tu sikit-sikit-sikit Kita ambil lah kita nak cuba ada perkongsian daripada Cikgu Cikgu ini dia kata uh, dia guna cara ni menjadi kita boleh cubalah. lah. Uh, tapi kita tu saya lah saya sebagai Cikgu yang mengajar lah. Uh, Okey. Seterusnya langkah seterusnya adalah bertindak. Uh, bila uh, fasa bertindak Cikgu melaksanakan intervensi yang Cikgu dah rancang sesuai dengan objektif dan metodologinya Cikgu pun bertindak melaksanakan intervensi yang diperihalkan dalam metodologi untuk mencapai objektif. Ha, bertindak ni maksudnya apa? Cikgu buat benda tu dalam kelas. Ha, lepas tu cikgu tengoklah macam mana. Jadi tak jadi. ada impak ke tidak? Berhasil ke tidak? Bila dah lepas bertindak, jangan lupa masuk terus dekat kitaran yang kedua. Apa dia? Pemerhatian. jangan pula kajian tindakan cikgu hanging. Hanging pula. Jangan pula kajian tindakan cikgu berhenti sampai bertindak. Apa cerita dia lagi? Kita nak tahu. Ha, macam cerita tu tak habis, tak tak sampai pun hujung. Kita nak tahu bila cikgu dah guna benda ni, cara ni, cara yang tadi tu, kita nak tengok hasilnya macam mana. Saat so, itu kita kena ulang balik masuk pemerhatian. Yang mana pemerhatian ni adalah pemerhatian kitaran yang kedua. Apa yang kita dapat lihat selepas tindakan tadi tu dilaksanakan dalam kelas. Pastu kita reflect balik. Kita reflect balik. Kalau dia mencapai, kalau dia tercapai alhamdulillah. Tutup cerita. Kalau dia tak tercapai apa perlu buat? Ah ha, cikgu kena cakaplah saya akan cuba cari cara lain ke masuklah sikit dicercer dalam tu tapi tak payah banyak dia tak se se, -se, -se strict sangat macam kajian dia biasa. Ini kajian tindakan. Kita ikut cara kita. Okay? mungkin dalam tu dalam refleksi bila benda tu tak capai mungkin oh mungkin ada rakan saya ada guna cara ni cara yang A tak jadi mungkin cara B pula jadi lepas ni kita nak guna cara B lah ha, itu dalam refleksi yang kedua tu Okay? dan C merancang merancang untuk tindakan seterusnya jika perlu ha, jika perlu lah kalau ada merancang kita rancang lagi sekali berdasarkan apa yang kita dapat dalam refleksi tu kalau contoh kita kata Tadi tu kita perlu buat lagi sekali tapi cara lain. Jadi cara A, sekarang ni kita nak buat cara B. Kita rancang lagi. Jika ada. Okay. Lepas tu kita bertindak lagi. Masuk dalam kelas. Ha, dia mesti datang tu. Dia, dia akan follow. Dia akan ikut. Bila dah kita merancang tadi tu mesti ada bertindak. Ha, lepas bertindak, kita tengok terus. Kita tengok terus macam mana. Apa hasil dia? Tapi kan? Ha, tapi kebiasaannya kalau kita buat kalau kita buat macam tadi itu pemerhatian reflek merancang bertindak pemerhatian reflek bacaan tindak lepas itu, tak tercapai lagi sekali sampai bila <laughs> ah, sampai bila kita nak buat hujung hujung-hujung kelak kita punya penulisan tu panjang betul ah, so ini adalah trik dia trik dia kalau dia tak tercapai kalau dia tak tercapai cukuplah cikgu nyatakan di sana ah, cakaplah yang ini akan kita usulkan untuk akan cikgu buat untuk kajian yang akan datang. Ha, tapi sebenarnya dia sambung. Dia sambung. Tapi kita split laporan tu. Kita split, kita pisahkan laporan tu. Laporan ni satu, laporan ni satu. Ha, kalau tak, kalau kita gabung juga boleh. Kita, boleh je kita gabung. Tapi jad, jadi jad, jad panjang lah laporan cikgu tu. Laporan kajian tindakan cikgu. Okey? Ha, tapi pokok pangkalnya, sebagusnya kalau dia ianya tercapai objektif tu tercapai tapi kalau objektif tu tak tercapai juga a uh, cikgu boleh stop di situ ataupun cikgu boleh teruskan sampai objektif tercapai sebab itu adalah lebih baik dalam kita menetapkan objektif tu kita jangan tamak ini petua cikgu ha? dalam kita menetapkan objektif tu kita jangan tamak kita ambil satu sahaja objektif yang paling kritikal yang kita nak fokus betul-betul. Kita ambil satu saja. Ha, okey, itu strategi dia. Memang kita tahu dalam kelas tu ada banyak masalah. Tapi kita jangan nak ambil semua masalah, kita ambil satu saja dulu. Satu yang paling kritikal yang mana cikgu rasa, eh, benda ini saya kena atur dulu. Kalau benda ni tak atur memang lain semua tak jadi. Ha, kalau benda ni kita tak atur habis. Kita saya nak atur satu dulu. Satu dulu dulu. Okey. Ha, jadi biasanya itu petua ialah satu so, macam yang bawah tu merancang dalam kerungan jika perlu. Bertindak dalam kerungan jika perlu. Ha, dia dah bagi hint dah sebenarnya. Tak perlulah cikgu sampai nak tulis laporan tu sampai kitaran kelima. Oh, ini saya punya laporan. Ah, lima kitaran. Aduh. Saya yang baca pun buat pengsan. Apa lagi orang yang buat laporan tu kan? <laughs> Okey. Ha, ini untuk cikgu fikir-fikirkan juga lah. Ha. Okey. Cikgu lihat uh, yang last kali adalah kesimpulan. Okay, setiap laporan perlulah ada kesimpulan. Bermula dengan tajuk dan di penghujungnya ada kesimpulan. Apa kesimpulan dalam laporan kajian tindakan Cikgu Tim? Okay. Jadi saya harap cikgu jelas. Lah. Kalau Cikgu rasa ada soalan ataupun ada apa-apa nak tanya, Cikgu boleh masukkan dalam ruangan chat di bawah ini. Tanyalah. InsyaAllah saya akan cuba untuk reply lah. Okay. Saya akan cuba untuk membalas persoalan-persoalan ataupun kalau Cikgu ada idea-idea uh, lain ataupun cadangan-cadangan yang bernas uh, tapi tak bercanggah dengan konsep konsep yang telah disampaikan silakan okey tapi bercanggah kalau cikgu ada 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 idea yang bercanggah uh, boleh tapi uh, pastikan ianya dalam bentuk yang profesional lah okey uh, ada beza lah oh. ada beza apa beza um, kita buat perbincangan ilmiah dengan perbincangan yang profesional dengan yang sebaliknya tu. Okay. Next. Tajuk. Ha, ini. Ada ah, ini. <laughs> ini adalah nota dia lah. Okay. Perkara utama yang perlu diberi perhatian dalam menulis tajuk penyelidikan, penyelidikan akademik adalah menggambarkan subjek dan skop kajian. Jangan gunakan singkatan kecuali menggambarkan skop kajian. Gunakan perkataan yang boleh menimbulkan positive impression dan menarik pembaca menarik perhatian membaca. Gunakan istilah terkini dalam bidang yang dikaji. Aa, ini contoh-contoh dia lah. Okey. yang ini saya tak nak cerita panjang. Sebab so, ini dah macam nota lah ni. Cikgu boleh tengok sendirilah. Sekarang ada yang buat tajuk. Tajuk agak catchy tapi tak sampai apa yang dimaksudkan. Cuba kita tengok. Teacher action to facilitate early algebraic reasoning algebraic reasoning. improving first year mathematic teaching through making connection. Titik titik. An action research approach. Doing it differently. The ups and downs of peer group of peer group learning. Dia dia nak cerita lah tentang dalam peer group ni apa bagusnya apa yang tak bagusnya buat dengan betul ha, itulah Kadang benda ni macam eh, macam kajian tu memang semua sama tapi bila tajuk tu dia dah buat catchy macam menarik perhatian. Oh, something nice lah bila dengar tajuk tu kan. Okey. So untuk tajuk ni cikgu jangan risau sangat. Uh, tajuk ni boleh datang kemudian. Yang paling penting macam mana macam mana circle cikgu tu. Bila dah siap dia punya penulisan circle tu dari situ boleh cikgu akan nampak. Oh. Okey. Saya rasa tajuk ni lah sesuai. Ha. Uh siapkan dulu dia punya penulisan pas semua. Kalau saya lah. <laughs> kalau cikgu tak tahulah. Tapi kalau mengikut kebiasaan, kalau saya, saya akan buat dia dulu. Buat dia dulu penulisan tu. Dari situ baru muncul dia punya tajuk. Okey? Kalau cikgu-cikgu ada cara lain ataupun ada ada benar nak kongsikan, cikgu boleh masukkan juga dalam ruangan chat. Okey? Next. Demografi sekolah dan murid. So, ini yang seperti yang saya dah katakan tadi jugalah. Ini kira nota lah. Nyatakan latar belakang sekolah untuk memberi gambaran kepada pembaca tentang situasi di sekolah tersebut. Maklumat yang boleh dimasukkan adalah seperti lokasi, bilangan guru, bilangan baik dajah, enrollment, kebiteraan sekolah kah, infrastrukturnya macam mana kah, maklumat utama dan penting mengenai sekolah. Tapi kan? Ada tapi pula. Ada setengah sesetengah maklumat kita rasa kita tak perlu masukkan. Ha, jangan masuklah. Ha, kalau cikgu rasa nak masuk, masuklah. Ha, tapi ha, cikgu kena fikirkanlah. Apa sebab cikgu nak masukkan? Adakah penting ke tidak kalau cikgu nak masukkan maklumat tu? Sebagai contoh, nama murid. Bila kita buat kajian tindakan, laporan dia tu, laporan kajian tindakan, bila kita letak nama murid dalam tu, apa jadi? Ha, itu kita kena fikirkan. Apa jadi kalau kita letak nama sebenar murid Ah, ha, itu kita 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 kena fikir-fikirkan lah. Ha? ha? sama juga dengan nama sekolah. Mungkin kita boleh beri bayangan. Sekolah saya adalah sekolah menengah ha, di daerah Daro contohnya. Salah sebuah sekolah di daerah Daro yang mempunyai berapa orang. kita just beri gambaran tapi kita tak dapat tahu. di sekolah apa ni sebenarnya. Ha, ataupun ha, sekolah ini adalah sekolah TS25. Jadi dalam menyahut cabaran TS25, ha, ini ha, Berilah gambaran sedikit macam tu. Okey. banyak benda kena kita kena fikirlah. Tapi tujuan utama demografi ni apa? Tujuan utama dia supaya orang yang baca laporan kajian tindakan cikgu tahu oh macam inilah situasi yang berlaku di sekolah dengan cikgu. Okay? okey. Next. Ini adalah panduan. Panduan pelaksanaan kajian tindakan. Jadi kitaran satu dan kitaran dua lagi sekali ya. Ini adalah ulangan lah. <laughs> ulangan. Tadi pun saya dah cerita panjang. Ini adalah nota lah. Cikgu boleh tengok balik nota ni. Okey. Membuat pemerhatian. ini kitaran satu. Apa isu yang berlaku dalam bilik darjah? Contohnya ada segi maka pencapaian kah? Keadaan fizikal murid ataupun mental murid kah? sama ada juga. boleh juga ada mungkin dari segi perasarananya Ataupun mungkin dari segi sikap muridnya kah? Okey. Ha, itu contoh-contoh. Ha, ini sebagai ulangan baliklah ni. Okey, mereflect. Refleksi berdasarkan kepada pemerhatian ataupun data imbas kembali apa yang dah dibuat, reflect balik. Kita kita kita, buat refleksi. Biasanya dalam proses refleksi ni kita kena pasti punca isu yang berlaku melalui refleksi kendiri dan fikirkan jalan penyelesaiannya. Seterusnya dalam peringkat merancang Berdasarkan refleksi, rancang apa yang perlu dilakukan untuk mendapatkan jalan penyelesaian tetapkan objektif atau matlamat yang dihasratkan, tetapkan metodologi yang sesuai untuk mencapai objektif yang ditetapkan. Ya, itulah. Kita ulang balik <laughs> apa yang saya cerita daripada yang kita kan tadi tu. Dalam merancang, cuma saya minta lah, saya minta lah. Macam saya pesan tadi kan, jangan tamak. Ambil satu je objektif yang hendak dicapai dan apa tujuan kita nak buat. Okay? Kita hanya merancang ni. Kita nak merancang. Kita nak tengok macam mana apa yang hasil refleksi kita okey rupa rupanya budak tak beri perhatian kita sebab kita punya pengajaran boring pengajaran kita tidak menarik apa sebab pengajaran kita tak baik ah ha, kita kena fikir kena fikir balik ni kena reflect balik kenapa pengajaran kita tak baik adakah saya tak tak pandai nak bercakap ataupun adakah saya punya bahan BBM saya tidak ada bagus ataupun tajuk tu yang boring ataupun saya ini yang boring Okey. Cuba cikgu reflect dulu. Bila dah selesai reflect, baru cikgu rancang. Tapi dalam proses reflect ni, memang ada banyak isu. Jangan fikirkan banyak sangat. Ambil satu yang paling utama. Macam mana cara dia? Ah ini petua daripada saya, cikgu boleh guna 5Y. The 5Y. Cikgu boleh google lah. The 5Y. Apa itu the 5Y? Dia guna macam style bangau-bangau lah kenapa ini kenapa ini ha macam contoh kenapa saya pengajar tak bagus mungkin sebab uh, saya punya pengajaran tidak best kenapa saya punya pengajaran tidak best ini yang kedua salah kenapa pengajaran saya tidak best tidak tidak seronok a uh, kerana mungkin saya tidak ada aktiviti dalam kelas kenapa saya tidak ada aktiviti yang menarik dalam kelas sebabnya saya tak tahu lah nak buat apa kenapa kamu tak tahu nak buat apa ini <laughs> dakwah yang keempat ni Kenapa kamu tak tahu nak buat apa? Sebab saya tak tahu lah. Macam mana lagi? <tid> tak boleh. Kena, dia kena ada jawapan. Dia perlu ada jawapan. Sebab saya tak ada banyak buat pembacaan. Apakah contoh-contoh aktiviti yang menarik dalam kelas? Kenapa kamu tak ada buat pembacaan dengan aktiviti yang kelas? Sebab so, saya tak tahu lah. Tak ada orang bantu saya untuk membimbing. Tak ada orang bantu saya untuk untuk mengajar saya macam mana. Kalau ada orang bimbing saya, mungkin boleh kot. So, nampak? 5Y. Contoh. Kalau ada bimbing dia, so, dalam merancang ni, mungkin apa yang dirancang adalah cikgu mencari guru lain, ataupun sifu lain, ataupun secara PLC, cikgu study tentang, yang cerita saya tadi ni lah, yang 5 ni. Okay? Uh, 5Y tadi. So, saya tak tahu apa aktiviti nak dibuat dalam kelas. So, secara PLC, tindakan cikgu, apa yang cikgu rancang? Cikgu nak belajar daripada sifu-sifu yang lain, cikgu-cikgu yang berpengalaman yang lain, secara PLC, untuk meningkatkan kualiti pengajaran cikgu. Itu yang cikgu rancang. Nampak ah Lebih spesifik kan? Sebab itu dalam merancang ni kita kena hati-hati lah. -hati, kita kena tengok betul, betul dalam refleksi kita tadi tu. Dan saya cadangkan apa ni? 5Y. Okay, kalau nak lebih lanjut, cikgu boleh google. Ataupun saya tahu rakan-rakan cikgu ni yang banyak yang Pakar-pakar uh, juga sebenarnya dia, dia, dia bukan sahaja 5Y dia ada banyak lagi benda lain seperti SWOT analisis boleh juga cikgu guna Seperti uh, Tulang ikan Ishikawa boleh juga cikgu guna Apa benda tu cikgu google ya okay. Kalau ada rakan-rakan cikgu yang uh, ada Pengalaman Bijak Yang boleh kongsi apa benda lagi benda-benda yang lain dalam kita membuat root cause analysis ataupun dalam kita merefleksi dengan secara sistematik masukkan dalam masukkan juga dalam ruangan komen cikgu ah kita ambil medium ni sebagai satu medium perkongsian okey bila kita dah dapat benda yang kita nak fokuskan barulah kita merancang macam cerita tadi tu last last kita nak merancang apa kita nak merancang melaksanakan PLC untuk apa untuk meningkatkan pengetahuan kita dan ilmu kita macam mana untuk buat aktiviti yang menarik di dalam kelas. Ha itu contoh ha contoh contoh saya tadi itulah ha, okey. Jadi kita pun merancang. Bila kita dah merancang apa jadi? What is the next step kita melaksanakan. Okey kita melaksanakan tindakan tu. Dia ada banyak macam tadi cerita tentang PLC kan. Ha itu contohlah PLC. Contoh yang lain seperti projek ataupun perbahasan, pementasan. Ha yang ini kita kena tengok konteks mana. Macam cerita saya tadi tu, yang 55Y tadi tu, yang PLC tu, ini dalam konteks kita. Okay. Saya sendiri, saya perlu menambah baik saya sendiri. Ah. Uh, Okey. Supaya ada kesan kepada murid. Jadi kalau kalau tadi konteks cikgu tu lebih kepada murid, silakan. Okey. Uh, itu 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 adalah contoh contoh kerja tindakan. Okey. Contoh kerja tindakan yang kita boleh buat. Metodologi pengumpulan data ada banyaklah. Sama ada kita buat secara rekaman ke, ujian kah, soal sidik ke, temubual dokumen kah, dia ada banyak. So adakah kita perlu guna semua benda ni? Tak juga. Jawapan, kalau saya lah, saya akan cakap, uh, cikgu guna mana yang paling mudah cikgu buat. Tak ada maknanya saya suruh cikgu, saya suruh cikgu buat, ah, buat ini, buat itu, buat ini, buat semua. Tapi hujung-hujung tak tak terbuat. <laughs> Ingat anak-anak itu utama kajian tindakan ni untuk siapa? bukan untuk saya, bukan untuk orang lain, tetapi untuk cikgu sendiri. Untuk cikgu sendiri juga untuk anak murid cikgu. Sebab so, cikgu yang mengajar anak murid, anak murid kita nak tengok anak murid kita berjaya. Okay? Kita nak tengok anak murid kita pandai, kita nak tengok anak murid kita ni, apa kata orang, makin lama prestasi dia makin bagus. Ha, jadi kalau tanya dengan saya, apakah contoh intervensi, apakah contoh metodologi, ikut ikut style cikgu, ikut ke keupayaan cikgu. Kalau cikgu rasa cikgu dapat buat secara rekaman, nak guna style interview saja, boleh. Teruskan. Okey. Ah, ha, tapi pastikan semuanya ada dikeluarkan data-data tu secara sistematik. Ingat balik yang tadi itu, laporan itu. Ha, okay. Dalam laporan itu, dia perlulah jelas, bersistematik dan difahami. Ha, jangan pula cikgu buat semua-semua benda ni tapi tak jelas, tak faham. Mana data dia? tak ada data. Ha, susah juga. Sekurang-kurangnya ada satulah data. Okey? Sekurang-kurangnya ada satu data lah di sana. Lepas tu bila dah settle semua tu, dah selesai, kita masuk dalam kitaran kedua. Kita nak tengok balik. Apa kesannya? Kita tengok pada data. Naik ke turun? Ha, ada beza ke tidak? So, pemerhatian semula dan kenal pasti sama ada objektif dah capai ataupun tidak. Macam tadi juga lah. Okey? Cerita balik. Lepas tu reflect. Ha, reflect. Ini dalam kitaran yang ke jiwa. Okay? Saya harap semua, semua dah jelas tau. <laughs> Panjang juga saya bercakap. ni. Okay. Pelaksanaan kajian tindakan semasa pandemik COVID-19. Oke, okay, ini ini adalah sebenarnya dia bagi hint dengan cikgu. Hint kenapa? Sebab kalau cikgu nak buat kajian tindakan, tolonglah ikut tema ni. okay, tema dia apa? Berkaitan dengan yang kita lalui sekarang ni lah pandemik COVID-19. Apakah isu utama PDP ataupun PDPR semasa pandemik COVID-19? Jadi, ini dah beri bayangan ha, lah kepada cikgu apa yang diminta oleh PBPDP, PPRD ya, dalam bahasa Inggeris, <laughs> oleh pihak penganjur ni dalam side show dengan Mereka nak cikgu buat satu kajian tindakan yang sesuai dengan keadaan semasa iaitu pandemik COVID-19. Okey, cikgu buat kajian tindakan. Seterusnya. Ini antara contoh-contoh dialah soalan-soalan yang boleh cikgu ketengahkan. Macam mana isu Ini contoh isu dah. Pemilikan peranti digital, kemahiran guru macam mana? Murid pula macam mana kemahiran dapat tidak guna peranti digital? Psikologinya pula macam mana? konsentrasinya pula macam mana? Internet Kehadirannya macam mana? dan nama kita ni apa style PDB apa BDR bekerja di rumah. Budak-budak pun belajar di rumah. Ha, kehadirannya macam mana? Ada budak kongsi telefon, satu keluarga lima orang kongsi satu telefon anak dia. So benda ini ada, adalah adalah isu-isunya. Okay? So, sebenarnya dah, dah dia bagi nota dan dengan cikgu ni. Lengkap lah. Apakah isu utama PDP atau PDPR semasa COVID? A, B, C, D sampai H. Isu mana yang berkaitan dengan sesi amalan anda? Yang mana yang praktikal untuk anda tangani? Ada sesetengah benda, ada sesetengah benda kita boleh tangani, ada sesetengah benda kita langsung tak dapat. Seperti apa? Seperti cuaca. <laughs> Kalau dah hari hujan, kita mana dapat tahu esok hujan ke apa? kan. Ada sesetengah benda kita boleh tangani, kita kita cuba tangani lah. Kalau benda tu di luar keupayaan kita kalau boleh elaklah. Janganlah benda tu kita nak buat kajian tindakan pengsan kita. Okey. Adakah isu ini relevan dengan amalan anda? Adakah isu ini boleh diurus? Manageable? Kalau contoh hal kehadiran murid dalam WhatsApp, baru kita masuk mereka dah left group. Kita boleh urus ke tidak? ini soalan dia. Adakah isu ini penting untuk ditangani? Adakah anda perlu menyelesaikan isu ini? Perlu ke tidak? Ha, ini yang macam saya kata daripada mula tadi. The five why tadi tu. Ataupun guna SWOT ka, tulang ikat Ishikawa kah. Jika semua jawapan ya, maka rekodkan data pemerhatian. Okay? Ha, yang ini dia sebenarnya dah bagi siap bagi contoh dah. Dah siap-siap bagi contoh. Dengan cikgu. Okay? Kita rehat sebentar. Ini nota dia balik. Tapi <laughs> oleh kerana ini rakaman, terpulang dengan cikgu lah. Cikgu boleh <laughs> post dulu, boleh sambung balik. Sebenarnya boleh post pun bila-bila masa dah nak kan, Okey tapi nota-nota ini saya akan kongsikan juga dalam YouTube ni lah okay? Dalam channel YouTube ni Kalau cikgu ada Nak kongsikan apa-apa idea kah pandangan kah hujah kah apakah Silakan Silakan Nak kongsi bahan kah apakah lagi bagus Silakan Kalau contoh cikgu nak kongsikan kajian yang Tindakan yang cikgu dah pernah buat Silakan Kongsikan dalam ruangan chat Amat digalakkan Tapi kena ingat biarlah secara profesional. Okey, jangan sampai kita merapu sudah. Okey. Kita tengok ah ini nota dia. Ah masih juga nota ni. Panduan pelaksanaan. Perhatikan isu lebih dia ajar berapa kali ulang dah benda ni. <isas homework> Saya yang baca ni pun dah dah naik muak dah. Okey. Bolehkah anda memulakan kajian tindakan dengan menentukan objektif kajian tanpa membuat pemerhatian lebih dahulu? Mengapa? Okey. Ha, cikgu-cikgu kalau nak reply boleh reply. Reply dalam ruangan chat ni. Boleh tak kita buat objektif kajian tanpa membuat pemerhatian terlebih dulu? Kenapa? Okey, berikan komen cikgu dalam ruangan di bawah. Okey, pasal kita boleh sama-sama reply mereply lah. kita komen satu sama lain, kita menjana idea, kita berkongsi pendapat. Okey. Bolehkah anda menentukan objektif kajian tindakan tanpa membuat refleksi terlebih dahulu. Mengapa? Okey? ini soalan-soalan ni cikgu boleh jawab lah. tapi saya tak bagi markah lah. So, ini, ini bebas. Ini bebas. Okey? Kita free lah. Free to all. Kalau cikgu dapat jawab, jawab. Kalau cikgu tak nak jawab pun tak apa. kalau cikgu nak buat perkongsian pun silakan. Okey? Yang ini adalah panduan pelaksanaan kajian tindakan. Ha, ini panduannya lah. Saya rasa macam benda ni dia tadi lah saya ceritakan. Dia pengulangan lagi sekali. Apakah asas kepada perancangan dalam kajian tindakan? Apakah input yang paling penting di peringkat merancang? Okey. Ha. Berapa kali ulang dah kita ni? <laughs> ya Allah. Berapa kali ulang dah kita ni? Apakah input yang paling penting di peringkat merancang? Okey. Seperti biasa, di ruangan chat, cik, cikgu reply. Ha? Cikgu reply dan respon. Apakah asas kepada kepada tindakan dalam kajian tindakan? Apakah input yang paling penting di peringkat tindakan? Okey. Jawapan ada sebelah. <laughs> Saja aja. Okey, kalau cikgu ada komen kata, kata pun nak buat perkongsian, masukkan lawangan chat di bawah. Tak ada masalah. Okey. Yang ini kitaran yang kedua. Masuk kitaran kedua sudah. Ada soalan lagi. Mengapa anda perlu buat pemerhatian kali kedua? Hmm, bagus soalan ini. Untuk apa pemerhatian kedua ni? Untuk apa? Okey, cikgu. Jawab soalan ni dalam ruangan chat di bawah. Dan refleksi kali kedua. Untuk apa? Jadi, kalau kita lihat pada slide show ni, aktiviti yang paling asas melibatkan perhati, reflek, rancang, tindakan, lepas tu perhati lagi sekali, dan juga reflek. Itu yang paling asas. Okey? Lepas tu kita masuk dekat kitaran kedua dan kitaran yang seterusnya. Jika objektif tercapai, selesai sampai reflect tu, reflect yang kedua tu. Jika objektif tak tercapai, teruskan lagi. Teruskan lagi. Ah, sampai pengsan. sampai cikgu capai objektif. Sebab so, itu, sebab so itu saya pernah cakap mula tadi, objektif cikgu tu kena jaga. Jangan nak tamak ambil satu saja. Oh, tamat selalu rugi cikgu. Ha, ambil satu saja objektif. Okey, bila dah settle satu objektif, kita capai objektif tu, kita boleh tutup buku, buka buku baru. Okey? Next. Ha, ini siap bagi contoh lagi ni. Contoh dalam pengenalan pemupukan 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 kemahiran berfikir aras tinggi dalam pembelajaran algebra. Pendahuluan. Dalam abad 21 ini, pelbagai perubahan telah berlaku dalam pembelajaran matematik bagi memenuhi kehendak dunia semasa. Topik algebra dalam matematik. Cikgu perasan tak yang dihitamkan itu, yang dibolkan itu? Eh, cikgu tulis nanti betul-betul jangan jangan dibolkan lah. Okay. ini untuk start show ni je. Untuk tujuan nak share cikgu something. Apa dia something tu? Cikgu perasan tak? Keyword ni, kata kunci ni, dia tak lari dengan tajuk. Kan? Okay. Maksudnya, kalau cikgu nak buat pendahuluan, pastikan dia nya tak lagi dengan tajuk. Okey, kita tengok nombor satu tu, perkenalkan konsep fokus bagi tajuk secara umum atau mengikut situasi semasa. Nombor dua, menyatakan kepentingan konsep fokus yang dinyatakan dalam tajuk. Nombor tiga, cabaran umum bagi pelaksanaan pencapaian konsep fokus yang terkandung dalam tajuk. Yang keempat, keempat oh, cerita hal impak ataupun perubahan jika cabaran boleh diatasi dan kaitkan kaitan dengan hasrat yang diharapkan dalam kajian tindakan anda. Jadi kalau kita lihat dekat bawah sekali ini, <coughs> dekat bawah sekali ini dia ada pemupukan pemupukan kemahiran berfikir aras tinggi tersebut akan dapat menjelmakan kemenjadian murid yang lebih cemerlang dan mampu mendorong minat mereka untuk mempelajari matematik dengan lebih yakin di masa akan datang. Okay. Daripada sini saja kita dah tahu dah apa objektif dia. Cikgu rasanya dah tahu tak apa objektif dia? Ha, kita tengok. Apa objektif dia? Penguasaan kemahiran algebra. Kan? Bagi memastikan, ni objektif dia. Bagi memastikan murid menguasai kemahiran algebra. Betul lah ni. Kemahiran algebra lah. Tapi dia lebih kepada ni. Fokus dia. Berfikir aras tinggi. Dari situ je kita dah nampak dah apa objektif dia. Sangat jelas. Okey. Nampak pola? ah, ni. Dia guna soalan saya lah. <laughs> Okey. Tak apa ha? Okay, kalau cikgu-cikgu ada nak nak tambah ataupun nak komen ke apakah, cikgu boleh masukkan juga dalam ruangan chat di bawah. Okey. Okey, yang ini seterusnya aktiviti pemudaian. Jadi yang ini adalah uh, kira macam milestone lah. Okey milestone kita dalam kajian tindakan. Jadi hari ini bertarikh 14 April sepatutnya saya sampaikan dalam sekitar 16 hingga 19 Mac hari itu tapi oleh kerana terlalu sibukkan saya, saya minta maaf kepada semua. Okey. <laughs> saya minta maaf. Jadi untuk itu eh uh, cikgu boleh fikir-fikirkanlah. Okey. Uh, dalam tempoh ni 14 April ni catatan refleksi guru Masanya benda ni simple je, cikgu boleh terus buatlah. Catatan pemerhatian untuk guru oleh kelas, ini yang dicadangkan. Okay. Dia cadangkan supaya pada tarikh 22 sehingga 31 Mac, cikgu buat catatan pemerhatian guru di dalam kelas. Contoh, pakar pencapaian akademik murid, keadaan fizikal murid macam mana. So yang ini catatan. Catatan ni cikgu macam mana? Boleh bagi dengan saya ke? Tak payah. Cikgu simpan sendiri. Okey? Cikgu simpan sendiri. Lepas tu catatan refleksi B. 1 sehingga 10 April. Hari ini dah 14 April kan? Ramadan. Apa catatan refleksi guru berdasarkan pemerhatian di A group of tentang mengapa berlaku kejadian di A? Apa kekuatan, kelemahan, cabaran, ujian tangan yang berlaku di A? Apakah punca situasi di A berlaku? Pada masa ini guru boleh mendapatkan idea berkaitan punca masalah mengenai kecelik cerca perbincangan. Jika perlu. Okey. Yang ini refleksi. Ingat tak yang kita punya cerita daripada mula tu bermula daripada pemerhatian lepas tu reflect ha, ingat pesan-pesan saya tadi tips-tips yang saya bagi ha, lepas reflect ni memang dia akan nak cari objektif kan <coughs> objektif ok jadi untuk ini saya mohon semua cikgu ha, ke, terutamanya cikgu-cikgu yang berada di Darul lah, di PPD Darul sekolah-sekolah yang ada di PPD Darul yang di bawah perselian Willy Daro. Uh, fikirkan dulu, tulis secara personal. Okay, secara personal, tulis pemerhatian dan juga refleksi. Dua itu. Buat dalam bentuk point lah. Okay. Buat dalam bentuk point, type. Lepas tu, pas dekat saya. Okay. Pas dekat saya ataupun cikgu pas dalam uh, telegram. Okay, cikgu pas dalam telegram. Telegram sicplusppdaro.com Telegram SSC Plus PD Darul. Okey, cikgu masukkan uh, dalam satu word, dalam bentuk poin-poin tak apa, pemerhatian poin-poin dia apa, refleksi poin-poin dia apa. Okey, jadi dalam bulan Ramadan ni, bila saya terima uh, Microsoft Word tu, yang cikgu send dalam Telegram, okey, yang cikgu send dalam Telegram, uh, di sana saya akan menghubungi cikgu dan saya akan membimbing cikgu. Okey, membimbing cikgu uh, macam mana cikgu boleh fikirkan objektif dan kajian uh, dan tindakan kajian. Okey, tapi saya beri peluang kepada cikgu lah. Kalau cikgu dah dapat terus buat pemerhatian, refleksi, objektif, tindakan. Boleh terus buat? Uh, boleh. Hantar terus. Bagi saya, uh, serahkan kepada saya dalam bentuk point. Point, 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 point. Okey? Aa, tak perlu lagi dalam bentuk ayat. Aa, ayat tu boleh kita atur kemudian. Okay, so kalau kita tengok tarikh ni 11 sampai 23 April, dia hanya minta apa? Aa, minta pembentangan catatan A dan B di peringkat PPD. Okay? Aa, jadi pembentangan ni, maksudnya cikgu kena bentang lah dengan saya kan? Aa, tapi kalau kalau nak kerja mudah, tak payah bentang. Cikgu just share je. Okay? Cikgu just kongsi, cuma perlu kongsikan sahaja dalam group Telegram SIC Plus. mana group Telegram tu? Ada dalam description video ni. Okey, ada dalam description video ni. Okey. Jadi saya mintaklah sekolah-sekolah yang ada di PPD Darul satu sekolah satu. Okey. Satu sekolah satu dan kalau kalau boleh lah satu sekolah satu. Dan sekolah fokus, okey, sekolah fokus kita ada 18 sekolah. Kita wajibkanlah sekolah ini untuk menghantar sekurang-kurangnya satu. Kalau dapat lima hantar, hantar lima-lima. Sekolah fokus, ah, ha? ingat ha? kata kunci dia, sekolah fokus. Okay? Hantar dalam telegram. Kalau nak bentang ni nanti tak cukup masa ni. Saya nak memudahkan kerja dan mempercepatkan apa proses ni. Jadi kita buat dalam bentuk hantar bahan dalam bentuk telegram. Nanti saya akan hubungi cikgu untuk penambahbaikan dan juga bimbingan. Okay? Next. Pada tarikh 25 April sehingga 21 Mei, iaitu dalam tempoh 4 minggu, guru memulakan perancangan berdasarkan hasil refleksi DB. Kan dah refleksi tadi kan pasal semua, dah cari objektif, lepas tu cikgu buat perancangan. Guru mencatat sasaran dengan menetapkan objektif kajian. Strategi yang digunakan untuk mencapai objektif Alat intervensi pasangan Bahagian perancangan lah Dah selesai perancangan, cikgu masuk dekat bahagian Tindakan Okey, dalam tempoh 4 minggu ni 25 April sampai 21 Mei Ini cikgu kena ikut lah Betul-betul tarikh ni Tapi kan, saya yakin cikgu ni laju Aha. Jadi kalau cikgu rasa Cikgu laju, cikgu rasa eh, Boleh buat terus perancangan ni, tak apa Go ahead terus, teruskan saja. Sampai ke peringkat perancangan, ke peringkat tindakan Lepas tu, kalau cikgu rasa benda tu dah sampai ke peringkat perhatian Pemerhatian semula, boleh ha, Tapi tarikh yang dicadangkan macam inilah Tapi saya rasa memang ada yang laju ni Ada yang sangat laju tindakan Tangan dia laju je nak buat laporan kan Teruskan cikgu, teruskan Saya tidak menghalang cikgu Malah saya menyokong cikgu Okey Ah, ha. Tapi pastikan cikgu berada pada landasan yang betul lah. Jangan lari daripada apa yang telah pun disampaikan cikgu. ah, ha? Okay. Jadi contoh ini seperti pemerhatian semula kita tengok balik. Hasil analisis perbandingan maka, Before and after. Sebelum dan selepas. Tingkah laku dia macam mana. Sikap dia macam mana. Ini contoh-contoh dia. Ha. Dan evidence dia kena ada lah. Gambar dia kah. Video dia kah. Uh, dari segi pelaporan tu, kalau cikgu rasa eh, macam mana nak masukkan video ni dalam laporan saya. Uh, cikgu kan zaman sekarang kan canggih. Kan ada QR Code kan. QR Code pun ada. Link, apa, link, short link pun ada. Bitly ke, CC ke, boleh kan. Uh, cikgu berilah link-link tu untuk tengok video sebelum dan selepas. Zaman canggih bahas sekarang ni cikgu semua boleh. Okey, kemudian yang F, refleksi semula. Berdasarkan perhatian di E. Itulah. Saya rasa macam berkali-kali saya cerita hal ni. Pusing, pusing, pusing. Eh, pusing, pusing, pusing cerita tu balik. Okey? Jadi dalam tempoh 4 minggu ni lah sampai 21 Mei. Kemudian 23 Mei sampai 31 Mei pembentangan A sampai F di peringkat PPD ataupun negeri. Okey? untuk yang ini kita akan buat betul-betul serius lah. Okey? Untuk yang ini saya akan minta cikgu-cikgu uh, yang telah pun dihubungi saya tadi tu, saat itu saya minta kalau dapat semua sekolah fokus diwajibkan, hantar satu minimum. Kalau lagi bagus, sekolah fokus lima-lima hantar. Ah uh, Lima-lima hantar. Penelitian apa tu? Penelitian BM, Math, Sains, Sejarah dan juga RBT. Ha, uh, yang sejarah tu mungkin ada yang pendidikan agama Islam kan? Okey. Uh, ini untuk sekolah fokus. Sekolah-sekolah yang lain digalakkan. Okey digalakkan. Dan ingin saya maklumkan di sini, ambil peluang lah cikgu, ambil peluang. Sebab kita, jangan alang-alang lah. Ini pun untuk pengalaman cikgu, dan untuk nama sekolah juga. Okey? Jadi, pada tarikh 23 Mei, kunci tarikh ni cikgu, ha? kunci tarikh ni. Ingatkan saya lagi, 23 Mei, kelak ada pembentangan, catatan A sampai F, yang ini cikgu kena buat dalam bentuk PowerPoint. Yang tadi tu dalam bentuk, Microsoft Word. Yang ini dalam bentuk PowerPoint. Okey. Nak tanya saya tentang format dia ke? Saya dah cakap dah mula-mula tadi tu kan. Tidak ada format yang khusus. Okey. Ha, kalau kalau rasa tak ingat, cikgu boleh rewind balik video ni. Pergi ke depan balik. Okey. <laughs> pergi ke depan balik. Dan bimbingan daripada JU lah saya lah. Saya dan rakan-rakan SIC yang lain akan datang. Ha, akan datang ke sekolah ataupun akan buat panggilan kas. Kita akan bantu cikgu. Okey. Dan soal selidik pembudayaan kajian, kajian tindakan oleh BPPDP. Ha, oleh mereka ni lah. Mereka penganjur ni, EPRD ni. Okay, dan soal selidik tu dalam talian. Ha, nanti mereka akan bagi link, nanti saya akan kongsikan link ni jugalah kepada cikgu-cikgu. Dan seterusnya pada 1 sehingga 4 Jun, ada pemilihan 5 sehingga 20 peserta terbaik dari setiap negeri. Negeri ni cikgu ah ha? Negeri, bukannya daerah. Kita sekarang ni dalam peringkat daerah, PPD Darul. Tapi cerita ni adalah negeri. Okay? Jadi bila dalam negeri, maksudnya apa? Adalah pertandingan. Ha, inilah saya nak habak ni. Ha, inilah yang saya nak cakap ni. Apa yang nak dibuat dalam kajian tindakan, cikgu buat sehabis baik sebab dia ada pertandingan. Dia akan pilih lagi 5 sehingga 20 peserta yang terbaik daripada setiap negeri. Maksudnya di peringkat daerah lagi kita sudah saring, kita ambil yang terbaik. Sebab itu saya minta sangat-sangat-sangatlah kepada cikgu-cikgu di sekolah, yang Daro, sekolah di Daro, terutamanya sekolah fokus, hantar. hantar. Kalau tak cantik, tak betul, tak, macam tak ngam je, tak apa. Kami akan bantu. Kami akan bantu. Sedaya upaya kami akan bantu. Okey? Kemudian pemilihan peserta terbaik pada tarikh 6 sehingga 11 Jun. Okay. Adalah peserta terbaik dan JU yang terbaik. Okey Oleh siapa? Oleh penyelaras negeri dan BPPDP. Kemudian 1 Julai, pemakluman nama pemenang dan wakil negeri untuk menghadiri persidangan. Ah, di mana persidangan ni cikgu? Di KL sana lah. Siapa yang menang akan hantar pergi KL. Tiket apa semua ditanggung. Ini kata mereka lah. Saya nak kata lebih-lebih ni susah juga. Okey. Format penulisan laporan akan diberikan oleh urus setia. Maksudnya kelak adalah format yang khusus yang akan diberikan oleh urus setia. Okey, tak apa. Maksudnya cikgu buat dah dulu apa yang dicadangkan ni cikgu buat dah dulu. Poin-poin pun tak apa. Yang penting kita nampak gambaran dia macam mana. Ha, nanti penulisan laporan kajian tindakan tu akan diberi oleh urus setia. Kita akan follow lah yang itu. Okey. Seterusnya, 2 sehingga 15 Julai peserta persidangan siapa yang pergi persidangan tu yang nama pemenang saja peserta persidangan menyerahkan laporan bertulis kepada BPPDP yang mana laporan tu nanti akan diterbitkan dalam buku proceeding ah ada buku siapa yang buat buku ni BPPDP peringkat KPM oh peringkat KPM kemudian pada 16 hingga 19 Julai ada suntingan laporan kajian Okey yang ini oleh sidang editor KPM dan juga pihak universiti. Dan pada tarikh 28 sehingga 30 Julai ada persidangan dan penyampaian anugerah kajian tindakan peringkat kebangsaan tahun 2021. Tengok tarikh dia dah ada bagi dah. Okey yang ini ditaja oleh Yayasan Guru Tun Hussein On. Agak-agaklah. Ha agak-agaklah ha. Rasa-rasanya hadiah dia lumayan tak lumayan. Memang lumayanlah dia hari Ya. So ada tinggal beberapa slide lagi ni. Ada, apakah kajian tindakan yang anda laksanakan semasa pandemik COVID? Guru, aa, ini dia ulang lagi lah. Satu kalau kita lihat di sini ada cerita hal pandemik COVID-19, ada juga cerita hal Industrial Revolution (IR) revolusi industri ya, 4.0. Jadi untuk ini sebenarnya. Aa, ini adalah anjuran EPRD. Okey, anjuran DPPPP. Ini DPPDP, okey. Anjuran DPPDP. Anjuran EPRD lah dalam English. So, apa yang cikgu tulis ni pula? Cikgu akan gunakan juga bahan yang sama untuk kolokium TS25 kita. Okey, kolokium TS25 PPD Daro. Okey, yang mana dijangka akan dibuat pada bulan 8. Okey, pada bulan 8 tahun ini. Jadi cikgu ambil peluang ini, cikgu buat kajian perniagaan untuk ini, untuk yang EPRD ini dan cikgu boleh guna balik ubah suai sikit untuk dihantar ke kolokium juga. Killing two birds with one stone. Okey cikgu ah. Ha? Untuk maklumat lanjut, nanti, uh, untuk bimbingan lanjut nanti saya akan bimbing cikgu macam mana. Okey, macam mana nak mengubah dia. Okey. Nah uh, dan kesimpulannya Nyatakan keberkesanan intervensi yang dilaksanakan, nyatakan kekangan cabaran yang dihadapi, ini adalah dapatan kajian. Faktor kejayaan slash kegagalan, banyak ulang balik. Kan? Berdasarkan refleksi anda, nyatakan faktor utama yang menyebabkan kejayaan intervensi anda. Berdasarkan pada refleksi anda, nyatakan faktor utama yang menyebabkan masalah masih belum selesai melalui intervensi yang telah dilaksanakan. Jadi yang ini sebenarnya membantu cikgu dalam penulisan. Okay, apa cikgu apa poin-poin-poin cikgu yang nak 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 nak, nak keluarkan nak, nak tulis. Okay. Dan last kali adalah yang ketiga, cadangan. Cadangkan apa langkah seterusnya, langkah selanjutnya yang anda sendiri perlu lakukan. Uh, ingat cerita tadi itu dalam konteks anda sendiri. Kajian tindakan anda sendiri. Uh, bukan bermakna yang cikgu buat dan kajian tindakan tu untuk orang lain buat. Tak. Uh, yang itu dah jadi kajian biasa. Yang kalau kajian tindakan memang untuk kita sendiri. Ha, uh, satu dia ulang balik. Anda sendiri perlu lakukan dan siapakah yang boleh membantu anda menjayakan cadangan tersebut. Okey? So, cikgu, cikgu-cikgu yang berada di Darul... terutamanya cikgu-cikgu sekolah fokus dan juga sekolah climber dan juga sekolah TS 25, saya saya mencabar cikgu. Okey, cikgu sahutlah cabaran ini untuk melaksanakan kajian tindakan. Okey, kepada cikgu-cikgu yang lain, yang bukan dari Darul... yang daripada Senanjung, daripada Sabah Sarawak, eh, daripada seluruh-seluruh Malaysia lah. Aa. Anggap apa perkongsian saya pada petang ini aa, sebagai satu gambaran ataupun cikgu, kalau cikgu-cikgu rasa aa, eh sangat baguslah ilmu ni. Terima kasih banyak cikgu Zul. Aa. Saya amat saya berbuka hati dan saya aa, ingin merakamkan terima kasih sebenarnya dengan cikgu-cikgu kerana cikgu-cikgu telah bersama saya dalam tempoh dua jam ini. Okey. Jadi apa yang disampaikan lebih kepada kajian tindakan dan di hujung cerita tadi itu ada pertandingan kan. Bagi daerah-daerah yang lain, negeri-negeri yang lain, cikgu rujuk pada PPD masing-masing. Okey. Tapi yang ini, untuk ini memanglah untuk PPD Darul saya menyarankan agar sekolah fokus wajib menghantar satu. Okey, wajib menghantar satu kajian tindakan. Lagi bagus kalau lima-lima ketua penitia tadi itu hantar. Okey, BM, Mat, Sains, Sejarah ataupun Pai dan juga RBP. Hantar kajian tindakan. Okey? Macam mana cara tadi? Ingat balik. Rewind balik video ni. Rewind balik video ni. Tengok balik dekat bahagian mana. Ada yang secara Microsoft Word. Lepas tu ada yang secara pembentangan. Ada tarikh-tarikh dia kan? Okey, cikgu kunci tarikh-tarikh tu. Okey? Maka dengan ini, saya menyeru cikgu-cikgu agar jadilah ejen perubahan. Laksanakanlah kajian tindakan sebab tidak ada ruginya juga. Kajian tindakan ni adalah untuk cikgu juga. Okey, cikgu yang mengajar murid pas semua. Jadi cikgulah yang perlu mengamalkan kajian tindakan ini. So cikgu, laksanakanlah peranan anda sebagai ejen perubahan. Okey, nampaknya slide show saya pun sudah tamat. Sudah berada di penghujung dan uh, daripada saya sekiranya ada masa yang tak faham ada masa yang tak jelas Cikgu-cikgu boleh masuk di ruangan chat di bawah InsyaAllah saya akan cuba reply Okey Dan Jika cikgu uh, Apa Nak lebih lanjut Tanya Nak cari-cari bahan ni apa semua Cikgu boleh rujuk Telegram SIC Plus Okey Telegram SIC Plus video ni Cikgu boleh rujuk dalam Description video ini. Okey uh, Kalau cerita hal uh, Ada apa-apa masalah yang lain ke, persoalan yang lain Cikgu boleh Tanya dalam ruangan chat Okey jadi sebelum saya mengundur diri, saya dengan ini mengambil kesempatan. Selamat berpuasa. Salam Ramadan. Okay. Uh, jangan lupa untuk buat kerja yang tidak kad. Ingatlah, cikgu adalah ejen perubahan. Kalau nak berubah, macam mana cara kita mengajar, kita berubah macam mana pengajaran dalam kelas. Insya Allah kita dapat mengubah kualiti dan prestasi sekolah. Apalagi prestasi muridlah. Ha? Huh? Jadi Aa, saya sebelum mengundur diri, saya ingin minta maaf, minta ampun kalau ada tersalah kata, terlanjur kata, silap bahasa, minta maaf. Tapi nama itu saya satu saja, saya sebagai penyampai ataupun sebagai juru latih utama, aa, sebagai orang tengah kepada ni bahagian perancangan dan penyelidikan dasar penyelidikan, ingin menyuruhlah cikgu-cikgu lagi sekali laksanakanlah kajian tindakan. Tidak ada ruginya kalau cikgu laksanakan kajian tindakan. Okey. Jadi sekian sahaja daripada saya. Saya Cikgu Muhammad Zulfadli bin Sidek, SISC plus PPD Darul, uh, Sains dan Matematik. Uh, ingin merakamkan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua kerana telah bersama dengan saya daripada mula dalam tempoh dua jam ini sehingga kita berjumpa lagi dan selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan bye bye. Jangan lupa ya like dan subscribe YouTube channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum.